Selepas tarikh pelaksanaan penstrukturan semula akaun KWSP, anda mempunyai pilihan untuk memindahkan sebahagian daripada baki simpanan dalam akaun sejahtera sebagai amount permulaan ke simpanan akaun fleksibel di mana anda boleh keluarkan pada bila-bila masa tertakluk pada terma dan syarat yang ditetapkan oleh KWSP. Anda boleh membuat pilihan pindah amount permulaan bermula 12 Mei 2024 sehingga 31 Ogos 2024. Pilihan ini hanya boleh dibuat sekali saja pada bila-bila masa sepanjang tempoh tersebut dan tidak boleh dibatalkan. Jadi dalam video ini kami nak kongsi cara untuk mohon atau buat pilihan pindahan amount permulaan ke akaun fleksibel dari akaun sejahtera melalui aplikasi KWSP iAccount. Pastikan anda telah kemas kini terlebih dahulu aplikasi KWSP iAccount ke versi terkini. Pertama sekali, selepas anda log masuk ke aplikasi KWSP iAccount pada laman utama ini, tekan ketahui lanjut. Kemudian tekan seterusnya sebanyak 2 kali sehingga keluar pindah sekarang. Selepas itu, tekan pindah sekarang. Diingatkan anda boleh memilih untuk memindahkan amount permulaan ke akaun fleksibel satu kali sahaja dan pilihan pindah ini tidak boleh dibatalkan. Selain itu, amount pindah ini tertakluk kepada baki akaun sejahtera anda. Selepas itu, anda perlu scroll ke bawah dan tekan teruskan. Di sini, ia akan paparkan jumlah keseluruhan simpanan KWSP anda, akaun persaraan, akaun sejahtera dan akaun fleksibel. Untuk melihat jumlah pindah amount permulaan ke akaun fleksibel, tekan selepas. Kemudian anda perlu scroll ke bawah dan untuk melihat contoh pengiraan, tekan lihat lanjut. Untuk meneruskan proses pindah amount permulaan ini, tekan teruskan. Pada laman perakuan ahli ini, pastikan anda baca sampai habis dan faham dengan kenyataan yang dinyatakan dengan scroll sampai ke bawah. Selepas itu, tekan terima. Akhir sekali, ia akan paparkan status permohonan pindah amount permulaan ke akaun fleksibel anda. Dijangkakan pilihan pindah amount permulaan akan diluluskan dalam tempoh 3 hingga 5 hari bekerja. Jadi setakat itu sahaja video kita pada kali ini dan jangan lupa subscribe atau follow Ali Gadget atau pelbagai lagi info terkini dan tutorial. Cheerio!